बोले चूड़िया बोले कंगना, हाय मैं हो गई तेरी साजना। तेरे बिन जियो नहीं यो लगदा Aras. Aras di situ. Tu busu dia. Jom. Let's go. Terima kasih. Masalah dulu aja. Pengantin. Mau nak makan dulu? Mau minum? Dua-dua mau minum? Ya dulu. Mau balik aja minum. Bodoh. Hah? Oh my, minum. Apa yang kacau lagi? Okay. Aduh. Ash. Palu. Okay. Ini tidur. Ini mau bangun. Pegang yo. Banyak dah. Pengantin seminggu yang pengantin baru. Sebelah rumah je. Dari jasi Bali. Tahu dia?